menjadi kebiasaan bagi kita untuk membacanya secara otomatis, bahkan sehingga tidak menyadari apa yang kita telah baca. Surah Al-Fatihah adalah surah yang tiada tandingannya yang diturunkan dalam Al-Quran. Surah Al-Fatihah adalah surah pertama menurut susunan di dalam Al-Quran. Bukannya surah pertama yang diturunkan. Dengan arti kata lain, surah Al-Fatihah menjadi kata penghantar atau intipati keseluruhan kitab Al-Quran. Makna surah ini adalah pembukaan. Perkataan Al-Fatihah berasal dari kata akarnya Fatihah yang bermaksud membuka, menjelaskan, mengungkapkan dan kunci harta. Ia diklasifikasikan sebagai surah Makkiyah yang bermaksud wahyu itu turun di kota suci Mekah sebelum Nabi Muhammad berhijrah ke Yathrib, Madinah. Surah Al-Fatihah adalah ringkasan keseluruhan Al-Quran. Surah pendek yang terdiri daripada 7 ayat sahaja yang diturunkan secara lengkap. Surah Al-Fatihah adalah satu-satunya surah dalam Al-Quran yang mempunyai beberapa nama lain. Terdapat ganjaran dan pahala besar bagi mereka yang membaca surah Al-Fatihah. 7 rahasia di sebalik surah Al-Fatihah akan memberi manfaat dalam hidup Anda. Berikut merupakan 7 kelebihan surah Al-Fatihah seperti berikut. Pertama, surah terpenting dalam Al-Quran. Tiada orang yang dapat mencari padanan untuk surah Al-Quran terhebat ini. Ia terdiri daripada 7 ayat yang mana 3 ayat pertama menjelaskan tentang puji-pujian kepada Allah. Al-Fatihah adalah doa yang dikurniakan oleh Allah kepada manusia. Terdapat 7 ayat dalam surah ini dan dikatakan bahwa surah ini adalah Makki dan Madani, yaitu kebaikan dan kebersihan. Sabda Nabi Muhammad SAW yang bermaksud, "Aku Nabi Muhammad mengatakan kepada sahabatku, bahwa aku akan mengajarkan kepadanya ayat terbesar yang paling penting dalam Al-Quran, lalu aku mengajarkan kepadanya surah Al-Fatihah." Dipetik dari hadis Sahih Al-Bukhari. Kedua, tiang solat. Tiang agama adalah solat dan tiang solat adalah surah Al-Fatihah. Umat Islam wajib membaca surah Al-Fatihah di setiap rakaat dalam solat dan setiap kali berdoa. Solat seseorang tidak sah tanpa membaca surah Al-Fatihah. Ubadah bin As-Samit meriwayatkan, Nabi Muhammad SAW bersabda yang bermaksud, jika seseorang tidak membaca surah Al-Fatihah dalam solatnya, maka solatnya menjadi tidak sah. Dipetik dari At-Tirmizi. Ketiga, penawar penyakit. Surah Al-Fatihah dilabel sebagai asyifa serta dikatakan penyembuh dan memiliki penawar bagi semua penyakit. Seorang sahabat Nabi Muhammad SAW pernah membaca surah Al-Fatihah setelah disengat kala jengking berbisa setelah Nabi berkata, "Adakah kamu tahu apa itu penyembuhan ruqyah?" Dipetik dari hadis Sahih Al-Bukhari. Keempat, dihantar dari surga sebagai cahaya. Malaikat mendekati Nabi SAW dan bertanya kepadanya, "Yang mana dihantar dari surga sebagai cahaya?" Nabi Muhammad menjawab, "Ada 2 cahaya dari surga. Satu adalah Al-Fatihah dan satu lagi adalah Al-Baqarah." Sahih Al-Bukhari. Kelima, ibu Al-Quran. Menurut Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Nabi Muhammad SAW bersabda yang bermaksud, surah Al-Fatihah adalah ibu Al-Quran, ibu kitab dan 7 ayat yang diulang-ulang adalah bacaan yang terpenting. Ia terkenal sebagai Al-Hem dan As-Solah. Riwayat At-Tirmizi. Keenam, 7 ayat yang selalu diulang. Ia juga disebut dalam surah Al-Hijr ayat 87 yang bermaksud, dan sesungguhnya kami telah berikan kepadamu 7 ayat yang dibaca berulang-ulang dan Al-Quran yang agung. Ketujuh, penawar hati. Surah Al-Fatihah dianggap sebagai salah satu penawar terkuat bagi penyakit dalam jiwa yang memberikan ketenangan. Al-Fatihah boleh dijadikan sedekah. Apabila teringat atau rindukan seseorang, titipkan bacaan Al-Fatihah dan letakkan kedua-dua tangan di dada. Kita juga selalu sedekahkan Al-Fatihah untuk orang-orang yang telah meninggal dunia supaya si mati dapat ketenangan dan dosa-dosanya diampunkan oleh Allah. Jangan lupa rajinkan sedekah bacaan Al-Fatihah untuk diri sendiri, ibu bapak dan juga orang lain demi mendapatkan ketenangan jiwa dan menanam kerinduan kepada Allah serta Rasul-Nya.